kamu pun harus mengirimkan selawat ke atas dia dan sampaikanlah salam kepadanya dengan doa keselamatan sesungguhnya orang-orang yang menyusahkan Allah dan rasulnya Allah mengutuk mereka di dunia ini dan di akhirat dan telah menyediakan bagi mereka siksaan yang menghinakan dan orang-orang yang menyusahkan orang-orang lelaki mukmin dan orang-orang mukmin wanita tanpa kesalahan yang mereka perbuat maka mereka akan menanggung akibat fitnah dan dosa yang nyata. <coughs> Sayyidul awalin wal akhirin, azmatil kabria, sarwari kainat, fakir maujudat, Sayyidina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam merupakan satu wujud yang harus menjadi ikutan kita semua. Dialah role model di dalam kehidupan kita semua Sehinggakan Allah Subhanahu wa taala memberikan satu jaminan kepada manusia bahawa jika ingin mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala maka tiada jalan lain selain daripada mengikuti langkah-langkah kehidupan dan akhlak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa lakum dzunubakum wallahu ghafur rahim." Katakanlah ya Muhammad, jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku, nescaya Allah akan mencintaimu. Kerana itulah di dalam setiap segi, setiap sudut, setiap inci daripada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyediakan contoh-contoh yang harus diikuti oleh umat Islam dan seterusnya akan membawa kepada kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Contoh suri teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula adalah satu bentuk kehidupan yang harus menjadi satu ikutan yang harus menjadi satu bentuk kehidupan kepada semua orang di dunia ini apalagi sebagai jemaat orang anggota-anggota jemaat inilah salah satu yang harus kita pegang sebagai orang-orang Ahmadi -orang di dunia ini walau di dunia ini akan berlalu selama seribu tahun pun Ribuan tahun pun tetapi pelajaran-pelajaran suci yang diwariskan oleh Rasulullah SAW itu akan tetap relevan dan akan tetap masih bisa diguna pakai walaupun apa ni walaupun <coughs> dunia ini sudah menghampiri uh, ke akhir, akhirannya. <coughs> Kerana itu Allah Taala berfirman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa kasira dengan membaca sejarah tentang kehidupan masa kesulitan beliau di Mekah selama 13 tahun kita dapat melihat dengan jelas bahawa bagaimana beliau memperlihatkan akhlak seorang mutaki yang sempurna yaitu di masa kesulitan meletakkan kepercayaan yang sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada mengeluh sekalipun tidak mengendurkan pelaksanaan tugas-tugas beliau dan tidak takut kepada sesiapa pun semuanya itu dilakukan sedemikian rupa sehingga orang-orang musyrik pun menjadi beriman setelah menyaksikan keteguhan hati yang sedemikian rupa dan mereka mula menyedari bahawa jika seseorang itu tidak memiliki keteguhan keimanan yang seperti ini mustahil dia akan dapat menanggung penderitaan yang sedemikian. Seorang penulis dari barat yang terkenal pada masa ini mungkin tuan-tuan pun uh, biasa mengenal nama ini yang bernama seorang wanita bernama Karen Armstrong. Dia menulis dalam satu buku, bukunya itu bertajuk Muhammad: A Western Attempt to Understand Islam. Dalam uh, bukunya itu saya terjemahkan di dalam bahasa Melayu yaitu beliau menulis mungkin pada satu tempat untuk memulakannya dengan ialah dengan wujud Muhammad bahwa lelaki yang kompleks penuh dengan kasih sayang yang kadang-kadang melakukan sesuatu yang sangat sukar untuk kita menerimanya kita itu maksudnya orang-orang barat kepada kita orang-orang muslim itu memang sesuatu yang kita imani tetapi orang-orang barat ini Apabila Rasulullah SAW melakukan ini amat mustahil katanya. Sangat sukar untuk diterima di dalam kehidupan yang normal. Bagaimana seorang manusia boleh melakukan kasih sayang seperti ini. Nah beginilah bagaimana Rasulullah SAW yang tadinya di selama 13 tahun disiksa pengikut-pengikutnya itu. Dia telah menarik orang sehingga orang-orang yang tadinya musyrik itu mula menjadi beriman. Allah Ta'ala berfirman <coughs> di dalam Al-Quran Qul ya ayuhan nas ini Rasulullah ilaikum jami'an Hai manusia sesungguhnya aku rasul kepada kamu sekalian dari Allah Subhanahu wa taala. Menerusi ayat suci ini kita dapat mengetahui bahawa ajaran Islam yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukan hanya untuk bangsa Arab. Ianya universal kepada semua manusia. Oleh itu demi memenuhi misi yang agung ini berdasarkan perintah daripada Al-Quran, Ya Ayuhal Mudasir, Kum Fa Anzir, Warab Fakabir. Wahai engkau yang telah menutupi diri sendiri dengan jubah engkau, bangkitlah dan peringatkanlah dan Tuhan engkau hendaknya engkau agungkan. Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang ketika mula-mula tadi dia uh, setelah menerima perintah daripada Al-Quran Beliau mula bertablik kepada kaum kerabatnya, saudara-saudara terdekat dan orang-orang sahabat-sahabat yang dipercayai mula menyebarkan ajaran Islam itu. Dan pada mulanya tablik itu dijalankan secara senyap-senyap kepada individu-individu tertentu. Begitu juga sahabat beliau yang paling karib, Hazrat Abu Bakar menjalankan tablik secara rahsia. Dan hasilnya. beberapa orang telah masuk ke dalam Islam termasuklah Hazrat Usman, Abdurrahman bin Auf, Hazrat Saad, Zubair dan Hazrat Talha bin Abdullah. Kemudian selepas tiga tahun ini sedikit sejarah belatar belakang bagaimana beliau <coughs> memulakan tablik beliau. Setelah tiga tahun bertablik secara rahsia, beliau menerima perintah daripada Al Quran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Fasda bima tu maru wa arid anil musyrikin. Maka nyatakanlah dengan terang-terangan apa yang telah diperintahkan kepada engkau untuk disampaikan. Dan jauhkanlah diri engkau dari orang-orang yang mempersekutukan Allah. Ketika inilah beliau mula melancarkan uh, tablik secara terang-terangan, mula uh, membuat program-program yang khusus untuk menyebarkan ajaran Islam. Jadi, <tuh> Dengan uh, begitu lancarnya ajaran Islam uh, tablik Rasulullah SAW ini, maka pemimpin-pemimpin Quraisy Mekah itu mula merasa terancam, kerana di sebalik tekanan-tekanan, di sebalik uh, uh, siksaan, di sebalik uh, uh, keburukan yang mereka lakukan, kekejaman yang mereka berikan kepada orang-orang Islam pada masa itu, bukannya semakin sedikit. Bukannya orang itu bertambah jauh, malah semakin lama semakin banyak orang mula masuk ke dalam Islam. Dan apabila orang mula masuk ke dalam Islam, maka kekejaman yang tadi hanya sedikit-sedikit dilancarkan dengan lebih hebat. Dan Rasulullah SAW sendiri tidak terkecuali dari perlakuan kejam orang-orang musyrik. Sebagai contoh, saya kemukakan dalam satu kejadian di kota Mekah sewaktu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang solat di Kaabah maka seorang daripada pemimpin musyrik ini yang bernama Uqbah bin Abi Muaid dengan marahnya marah yang berapi-api bangkit secara tiba-tiba kemudian meletakkan melilitkan kain di atas leher baginda Nabi ya. sehingga beliau ketika itu tidak dapat bernafas Begitu Hazrat Abu Bakar yang ketika itu berada di tempat lain tidak begitu jauh, dia berlari kepada Rasulullah SAW dan melepaskan tali tersebut. Dan beliau mengatakan kepada orang-orang Quraisy, Atak tuluna rajulan ayakula Rabbi, Rabbi Allah. Apakah kamu mahu membunuh seseorang ini hanya semata-mata mengatakan bahawa Allah itu adalah Tuhanku? Ini yang dikatakan. Pada peristiwa yang lain ketika Rasulullah SAW sedang berjalan kaki serombongan kanak-kanak datang dan memukuli beliau. Coba tuan-tuan kita di sini ya, kita di sini duduk. Coba bayangkan Rasulullah Sallam berjalan perlahan-lahan. Kemudian ada serombongan anak-anak itu menghina beliau. Kemudian dipukul-pukul. Kemudian di apa nih segala apa yang mereka katakan itu tidak patut itu inilah dia yang mengaku nabi itu inilah yang mereka katakan begitulah bencinya orang-orang itu orang-orang di Mekah itu sehingga kan kanak-kanak itu di disemai perasaan benci itu kepada Rasulullah SAW. Tapi yang cantiknya di sini perasaan ini, cantiknya keadaan ini. Bagaimana Rasulullah SAW menjawab kebencian ini? Bagaimana Rasulullah SAW membalas segala kekejaman dan penghinaan ini? Inilah sebenarnya yang memberikan dunia ini kasih sayang. Inilah sebenarnya yang telah mengubah hati yang begitu keras seperti batu itu menjadi cair lebur seperti lava yang keluar daripada gunung berapi itu yang menghasilkan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam.